Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tuan Yang Diketua kerana memberikan peluang kepada saya untuk mengambil bahagian di dalam perbahasan laporan Ketua Audit Negara 2024. Saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua pegawai Jabatan Audit Negara yang telah berusaha gigih serta memberi sepenuh komitmen untuk menyiapkan laporan ini. Tuan Yang Diketua, pertama sekali saya ingin menyentuh mengenai isu LCS. Projek LCS ni dimulakan tahun 2011. Tujuan membina 6 buah kapal tempur pesisir pantai untuk tentera laut diraja Malaysia. Sepatutnya siap dan diserahkan antara tahun 2019 dan 2023. Namun begitu sehingga kini tidak ada satu pun kapal yang telah diserahkan sepenuhnya. Difahamkan antara sebab kenapa pembayaran sebanyak 6 bilion ringgit daripada bajet shilling sebanyak 9 bilion telah dibuat oleh kerajaan walhal satu kapal pun tidak siap adalah kerana faktor terma kontrak yang kelihatan seolah sengaja didesain, direka bentuk untuk memenangkan sebelah pihak saja, yakni kontraktor. Persoalannya, adakah kerajaan pentadbiran baru kini bersetuju dengan pandangan ini bahawa cara kontrak tersebut ditulis seolah-olah memberi ruang yang mudah bagi kontraktor membuat klaim walaupun dari aspek deliverynya projek masih jauh daripada kemajuan sebenar sesuai dengan jadual asal pembinaan kapal ini. Selain itu, pada Ogos 2022, beberapa pegawai kanan Boston Naval Shipyard, kini diberi nama Lunas, telah dihadapkan ke mahkamah atas tuduhan pecah amanah kes pembinaan LCS ini. Hingga kini dah 2 tahun berlalu, kes menjadi senyap dan diperhatikan seolah-olah pendakwaan terhenti. Persoalannya, apa dah jadi dengan pendakwaan tersebut? Adakah ia telah diselesaikan oleh mahkamah? Sesuai laporan berita di media utama, Kementerian Pertahanan kelihatan begitu optimis kapal pertama akan mula beroperasi pada 2026. Dipercayai keyakinan ini semestinya berdasarkan taklimat yang diberikan oleh Lunas ini. Sebelum kenyataan tarikh penyiapan baru dibuat, adakah MINDEF Kementerian Pertahanan telah secara tegas mengarahkan syarikat supaya satu kajian terperinci teknikal, detail technical study terlebih dahulu disiapkan? Di atas kertas tempoh 2 tahun kelihatan secara teknikalnya mudah dicapai, terutama dalam aspek yang melibatkan kerja kecederaan marine, mechanical. Namun berdasarkan pengalaman lalu yang biasa dihadapi oleh kebanyakan projek TLDM, cabaran paling utama dalam pembinaan kapal perang ialah aspek integrasi keseluruhan sistem combatnya yang melibatkan buatan pelbagai original equipment manufacturers, OEM, daripada pelbagai negara dan pembakal. Apakah faktor ini telah diambil kira oleh MINDEF? Kedua, saya ingin menyentuh mengenai projek River of Life, sebuah projek kerajaan untuk bertujuan menghidupkan semula sungai-sungai utama di ibu kota, termasuklah Sungai Klang di Kuala Lumpur. Laporan Ketua Audit Negara menunjukkan bahawa walaupun banyak dana telah disalurkan, hasil yang dicapai masih belum memenuhi sasaran yang telah ditetapkan sebelumnya. Terdapat masalah dalam pelaksanaan projek seperti kegagalan dalam penyelarasan antara agensi, pelanggaran spesifikasi teknikal dan kelewatan di dalam pelaksanaan projek. Sebagai contoh, terdapat 3 projek pembentungan yang belum disiapkan dalam projek River of Life ini yang telah mengalami kelewatan sehingga melebihi 8 tahun. Kelewatan penyiapan projek-projek ini menyebabkan peningkatan kos dengan anggaran sehingga 234 juta ringgit. Soalan saya, apakah langkah-langkah yang akan diambil oleh kerajaan untuk memastikan keberkesanan projek River of Life ini? Bagaimana kerajaan bercadang untuk meningkatkan penyelarasan antara agensi yang terlibat dan memastikan setiap ringgit yang dibelanjakan di dalam projek River of Life ini memberi impak positif kepada alam sekitar dan masyarakat setempat? Yang ketiga, saya ingin menyentuh berkenaan ekonomi ECER, Zon Ekonomi Pantai Timur, yang terdiri daripada negeri-negeri Pantai Timur. Semakan audit mendapati sasaran prestasi bagi pelaburan direalisasi, peluang pekerjaan dan bilangan usahawan bagi projek dan program seperti ini ditetapkan dalam EMP 1.0 tidak tercapai. Pencapaian pelaksanaan sosioekonomi projek dan program Majlis Pembangunan ECR juga tidak dapat diukur kerana tiada pengkalan data terhadap maklumat pendapatan isi rumah, garis kemiskinan, kumpulan sasar dalam wilayah ECR. Persoalannya, apakah pendekatan yang diambil oleh kerajaan untuk memastikan sasaran prestasi bagi pelaburan direalisasi peluang pekerjaan dan bilangan usahawan tercapai? Berkenaan ketiadaan pengkalan data, saya merasa pelik kerana PADU sudah lama dilaksanakan. Jadi mengapa tidak diselaraskan data-data yang ada ini?
Hasil semakan audit ini jelas menunjukkan kegagalan tadbir urus kerajaan madani yang dipengerusikan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri sendiri dalam usaha untuk merapatkan jurang sosioekonomi antara penduduk negeri Pantai Timur dan Pantai Barat. Masih terngiang-ngiang ucapan Perdana Menteri nak menoktahkan kemiskinan tegar di Terengganu dalam tempoh 2 bulan. Kalau kadar kemiskinan di Terengganu pun tak boleh nak diukur, macam mana nak noktahkan, apalagi mahu dihapuskan. Selain itu dalam jawapan menteri ada menyebut bahawa sektor pembuatan akan terus menjadi tumpuan utama di dalam memacu pertumbuhan wilayah ECER, terutama pelaburan dalam industri tenaga boleh diperbaharui, produk kimia, kenderaan elektrik dan kenderaan rekreasi. Justru itu, apakah perancangan kerajaan dalam usaha untuk menarik pelaburan berkualiti bagi ECER? Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kuala Terengganu. Saya jemput.